Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Berkebing bersama kami Ledang. Nama ni PHP adalah tinggi. Sekarang kita nak godek routing part 2. Jadi konsepnya kita akan buat satu pasal nama pasal URL. Lepas tu kita cek controller, kita cek method, data susunan dan kita jalankan controller. Seperti yang kita belajar sebelum ini. Ni ayam adalah nak pecahkan ayam, goreng, jadi dan macam ni lah. Jadi kita guna kod yang dah ada. Kita ambil saja kopi warna ni. Copy, paste. Kat sini kita dah set. Paste saja. 1, 2, 3, 4, 5. Ya. Okay, start. Terus 1, 2, 3, 4. Tempat function kita bercopy paste lagi. Mula kita cari password URL. Password URL biasa kita letak di bahagian atas. Ya, ni password URL. Copy saja. Letak di sini. Paste. Lepas tu dia kata dia nak semak URL. Semak URL. Kita dapat get. Kita belakang get. Filter balik. Kita expose. Jadi array. Betul. Lepas tu kita nak semak URL. Copy balik. Semak URL ni. Kalau tak jumpa kosong, dia akan cari index. Ni lah. Dia akan pergi kat index. Kalau tak, dia akan guna yang tadi, ayam goreng. Jadi peta 2, kita pergi di bawah saja. Saya tak salih orang ni. Mana dah? Sudah hilang. Ada setahun tengah technical. Tak saya salih. Kita copy di sini. Betul ke? Tak betul. Semak URL. Lepas tu kita perlukan what is called semak kawal. Semak kawal di sini bawahnya. Copy tu kita paste. Paste balik. Kita save. Lepas tu lepas semak kawal kita nak apa lagi? Semak method. Ya, semak method. Satu lagi method. Method juga kita akan set nilai awal je. Kalau jumpa kita pilih yang asal. Kalau tak, kita akan pilih index sebagai utama je. Ini control D. Method. Itu saja. Lepas tu perasan tak kita ada guna this param. Tapi param ni kita declare dulu. Jadi kita akan mendeclare param kita. Okay, declare param kita ni atas balik. Ya, param. Letakkan sebagai array. Array PHP ada dua. Ni array yang terbaru. Array lama. Array lama macam ni.
array cara lama, kita type array. Ingat, ni array cara baru. Kedua function boleh. Jadi saja nak try gini cara baru. Okay. Kita refresh. Boleh panggil tak ni? Okay, sekarang ni kita nak buat satu kelas. Copy yang kelas ni punya. Kita nak buat. Oops, sorry. 5 minit. Kita buat kitab dulu, peta. Kita buat E punya. Ini konsep yang pertama dalam function kita. Kita ada apa? MVC kan? Ya, kita nak buat C controller. Tapi ni kita namakan sebagai kawal. Edit. Okay, ini kita dalam kitab kan? Kita konsep kitab. Kawal. Tengok, refresh boleh tak? Dia tak boleh ke? Kita tak boleh pilih kelas. Satu lagi kita buat satu kelas bernama utama. Saya cakap utama. Kawal. Sudah nama kawal. Okay, kita paste tadi. Kita namakannya sebagai index. Index.php. Jadi yang ini kita namakan sebagai aplikasi kawal. Kelas kawal tentang. Aplikasi kawal. Tak silap saya lah. Construct. Sepatutnya dia akan boleh panggil ke string kelas utama kawal index line 3. Oh, bukan kelas kawal. Nama kelas ni kelas index. Nama kelas index ikut tajuk. Usulkan huruf. Index aplikasi kawal. Index ikut. Oh, ada S. Sorry. Ada ajaran pula masuk. Okay, itu saja. Nanti kita sambung nilai masa. Okay. Konsep dia itu saja. Yang ni. Okay, mana tadi? Konsep ni 5 konsep saja. Kita ada masalah teknikal. Nanti kita uji siri akan datang. Terima kasih baca sebab. Sekian, terima kasih.